Hai guys, selamat kembali ke YouTube channel ini. And akhirnya aku kembali dan ya aku semakin sehat. Puji Tuhan, Tuhan Yesus sangat luar biasa. And bagi kalian yang baru pertama kali datang ke program ini, hai, nama aku Deborah Joseph, boleh panggil aku Deb. And sekarang kita akan melanjutkan pembacaan kita di dalam Keluaran 25. Maaf jika akan ada masa yang saya tidak upload karena ada beberapa di dalam beberapa masa itu aku ada activity yang benar-benar yang nggak bisa aku upload mengikut setiap hari gitu. And kita teruskan pembacaan kita, tapi sebelum itu mari kita berdoa. Di surga Tuhan, kami mengucap syukur Tuhan atas kebaikan-Mu dalam kehidupan kami Tuhan. Sebentar Tuhan, kami akan membaca firman-Mu Tuhan Yesus. Biarlah Engkau yang memberi kami hikmat dan kebijaksanaan Tuhan. Di dalam pembacaan kami Tuhan, Engkau nyatakanlah isi-Mu Tuhan lewat isi hati-Mu Tuhan lewat firman-Mu ini Tuhan Yesus. Dan Tuhan, kami berdoa Tuhan agar roh kuasa kegelapan yang coba mengganggu kami dan pekerjaan kami berdoa, kami patahkan di dalam nama Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan, ini doa kami sudah berdoa. Amin. Oke, kita masuk di dalam Keluaran 25, yaitu tentang peraturan tentang tanggung jawab awam. Dan perjanjian lama ini semakin pasal di dalam Keluaran ini tuh makin mencabar ya guys. Itu mungkin ada yang sudah mulai hilang minat di dalam pembacaan Alkitab di bagian perjanjian lama, tapi aku harap kalian terus semangat. And then bagi kalian yang baru ingin mula membaca Alkitab, saya prefer kalian untuk menghabiskan dulu di dalam perjanjian lama. Perjanjian baru. Sorry guys, kita bukan pasal 23, kita lanjutkan di dalam pasal 25 tentang persembahan untuk pembinaan kemah suci. Berfirmanlah Tuhan kepada Musa demikian, beritahu orang Israel untuk mewakafkan persembahan khusus bagiku, ambillah persembahan khusus untukku itu daripada semua orang yang ikhlas hati. Persembahan yang hendaklah kamu ambil daripada mereka itu ialah emas, perak, gangsa, kain biru, kain ungu, kain merah tua, kain lenan halus, bulu kambing, kulit domba jantan yang dicelup merah, kulit anjing laut, kayu akasia, minyak untuk lampu, rempah-rempah untuk minyak urapan, upacara, dan untuk dupa harum, oniks, dan pelbagai batu permata, tatahan untuk baju efod, serta perisai dada. Mereka harus membina tempat suci bagiku supaya aku bersemayam di tengah-tengah mereka. Kemah suci serta segala alat kelengkapannya hendaklah kamu buat mengikut semua contoh yang akan kutunjukkan kepadamu. And then tabut perjanjian hendaklah dibuat mereka sebuah tabut daripada kayu akasia, panjangnya 2,5 hasta, lebarnya 1,5 hasta, dan tingginya 1,5 hasta. Bagian dalam dan luarnya hendaklah disalut dengan emas tulin, dan di sekeliling bagian atasnya hendaklah dibuat bingkai emas. Buatlah 4 urat gelang emas dan pasangkannya pada keempat kakinya, itu 2 urat gelang pada satu sisinya dan 2 urat gelang lagi pada sisi yang setentang dengannya. Selanjutnya buatlah pengusung daripada kayu akasia dan salutinya dengan emas. Masukkanlah kayu pengusung itu ke dalam gelang pada setiap bucu tabut itu, supaya tabut dapat diusung dengan kayu itu. Kayu pengusung itu hendaklah kekal berada di dalam gelang tabut.
itu dan tidak boleh dicabut dari situ. Kemudian simpanlah loh hukum yang akan kuberikan kepadamu di dalam tabut itu. Buatlah penutup pendamaian itu daripada emas tulin, 2,5 hasta panjangnya dan 1,5 hasta lebarnya. Buatlah juga 2 arca kerubin daripada emas tempaan pada setiap hujung penutup pendamaian itu. 1 arca kerubin hendaklah kamu buat pada satu hujung dan 1 lagi arca kerubin pada hujung yang setentang. Kedua-dua arca kerubin itu hendaklah dibuat di atas kedua-dua hujungnya. Dan secara bersepadu dengan penutup pendamaian itu, sayap kedua-dua arca kerubin itu hendaklah dikembangkan ke atas sehingga melitupi penutup pendamaian itu. Muka arca itu saling berhadapan dengan dan menghadap ke arah penutup pendamaian itu. Letakkanlah penutup pendamaian itu di atas tabut dan simpanlah loh hukum yang akan kuberikan kepadamu di dalam tabut itu. Di sanalah aku akan bertemu dengan kamu, dan dari atas penutup pendamaian itu, yaitu di antara kedua-dua arca kerubin yang ada di atas tabut loh hukum itu, aku akan berfirman kepadamu tentang segala sesuatu yang akan kuperintahkan untuk disampaikan kepada orang Israel. Meja bagi roti persembahan. Buatlah sebuah meja daripada kayu akasia, 2 hasta panjangnya, 1 hasta lebarnya, dan 1,5 hasta tingginya. Salutlah meja itu dengan emas tulin dan buatlah bingkai emas di sekelilingnya. Buatlah di sekelilingnya jalur pinggir selebar 1 telapak tangan dan buatlah bingkai emas di sekeliling jalur pinggir itu. Buatlah 4 urat gelang emas untuk meja itu dan pasanglah gelang-gelang itu pada setiap penjurunya. Di keempat-empat kakinya, gelang itu harus dekat dengan jalur pinggir tadi sebagai tempat memasukkan kayu pengusung supaya para hamba boleh mengusung meja itu. Hendaklah kamu buat pengusungnya daripada kayu akasia dan salutinya dengan emas, dan dengan kayu itu meja itu harus diusung. Seterusnya buatlah pinggan-pinggannya di belanga-belanganya, balang-balangnya, dan mangkuk-mangkuknya yang kesemuanya daripada emas tulin yang akan dipakai untuk persembahan minuman. Kamu hendaklah sentiasa meletakkan roti persembahan di atas meja itu di hadiratku. Kaki pelita, itu di ayat 31, buatlah kaki pelita daripada emas tulin yang ditempa seluruh bagian alas dan batang kaki pelita itu serta kuncup bunga hiasan yang terdiri daripada kelopak dan mahkotanya hendaklah bersepadu dengan kaki pelita itu. Dari kaki pelita itu harus timbul 6 cabang bagi setiap sisinya, 3 cabang dari satu sisi dan 3 cabang lagi dari sisi yang lagi satu. Pada setiap satu daripada 6 cabang itu hendaklah dilengkapkan dengan 3 hiasan berupa kuncup bunga badam sempurna dengan kelopak dan mahkota bunganya. Pada batang kaki pelita itu hendaklah dilengkapkan dengan 4 hiasan berupa kuncup bunga badam sempurna dengan kelopak dan mahkota bunganya. 1 kelopak di bawah 2 cabang pertama, 1 kelopak di bawah 2 cabang kedua, dan 1 kelopak lagi di bawah 2 cabang ketiga daripada ke-6 cabang yang timbul di sisi kaki pelita. Batang kaki pelita itu, kelopak-kelopak serta cabang-cabang itu hendaklah bersepadu dengan kaki pelita itu. Seluruhnya dibuat daripada 1 talenta emas tulin yang ditempa. Buatlah 7 buah pelita, kemudian pasangkan pelita-pelita itu di bagian atasnya sehingga menerangi tempat di hadapannya. Buatlah penyepit sumbu serta dulangnya daripada emas tulin. Kaki dian dengan segala kelengkapannya itu hendaklah dibuat daripada 1 talenta emas tulin. Berhati-hatilah supaya kamu membuat kesemuanya mengikut contoh yang telah ditunjukkan kepadamu di atas gunung. Pasal 26 itu tentang mengenai kemah suci. Hendaklah kamu buat kemah suci daripada 10 helai tabir, dewanga kain lenan halus yang dipintal, yaitu bahan berwarna biru, ungu, dan merah menyala dengan disulam arca kerubin, hasil kerja mereka bentuk yang mahir. Setiap helai tabir hendaklah sepanjang 28 hasta dan selebar 4 hasta. 5 helai tabir hendaklah dijahit dicantum menjadi satu sambungan, dan begitu jugalah dijahit cantumkan 5 helai lagi tabir itu. Kamu hendaklah membuat gegelung daripada kain biru di birai tabir
paling hujung bagi set tabir sambungan pertama, dan begitu juga hendaklah kamu buat pada birai tabir terhujung bagi set tabir sambungan kedua. Kamu hendaklah membuat sejumlah 50 urat gegelung bagi setiap set dengan kedudukan gegelung itu bersententang antara satu sama lain. Kemudian hendaklah kamu suruh agar dibuat 50 cangkuk pengancing emas, lalu pasangkan dan cangkukkan gegelung dengan pengancing kedua-dua set tabir itu sehingga menjadi kesatuan berupa sebuah kemah suci. Dan kamu hendaklah membuat 11 helai tabir daripada bulu kambing untuk dijadikan atap kemah yang menutupi kemah suci. Ke-11 tabir itu hendaklah sama ukurannya, yaitu sepanjang 30 hasta dan selebar 4 hasta. 5 helai tabir hendaklah dijahit cantum menjadi satu sambung tersendiri dan 6 helai kain lagi satu sambung tersendiri. Tetapi helaian tabir yang ke-6 itu hendaklah kamu lipat 2 di bagian depan kemah itu. Buatlah 50 gegelung di birai tabir terhujung bagi tabir sambung yang satu dan 50 gegelung di birai tabir terhujung bagi tabir sambung yang kedua. Buat pulalah 50 cangkuk pengancing gangsa, lalu pasangkan dan cangkukkan gegelung dengan pengancing kedua-dua set tabir itu sehingga tersambung 2 set tabir sambungan itu menjadi satu. Biarkanlah setengah bagian kain yang bertindihan itu terjuntai di belakang kemah suci. Pertindihan sebanyak sehasta tabir yang berlebihan di kedua-dua sisi kemah suci hendaklah terjuntai menudung sisi kemah itu. Selain itu, daripada kulit domba jantan yang dicelup merah dan daripada kulit anjing laut hendaklah kamu suruh agar dibuat penudung bagi tabir dewanga itu untuk melapisi bagian atasnya pula. Buatlah rangka bagi kemah suci itu daripada papan kayu akasia yang ditegakkan. Setiap papan hendaklah sepanjang 10 hasta dan selebar 1,5 hasta. Pada tiap-tiap papan harus ada 2 unjuran berpasak yang membolehkan papan-papan itu saling dihubungkan. Hendaklah kamu lakukan begitu bagi kesemua papan kemah suci. Hendaklah kamu buat 20 rangka papan bagi sisi sebelah selatan dan hendaklah kamu suruh agar dibuat 40 lesung pasak daripada perak untuk dipasangkan di bawah kesemua 20 papan itu. 2 lesung pasak di bawah setiap papan masing-masing untuk dipasangkan dengan kedua-dua pasak setiap papan itu. Buat lagi 20 rangka papan bagi sisi kedua, yaitu sisi utara kemah suci, lengkap dengan kesemua 40 rongga peraknya. 2 lesung pasak di bawah setiap papan. Hendaklah kamu buat 6 papan lagi bagian belakang kemah suci, yaitu di sebelah barat. Selain itu, buatlah 2 papan untuk sudut-sudut di bagian belakang kemah suci. Kedua-dua rangka dan papan bagian sudut itu hendaklah 2 kali ganda, tebalnya dari satu sampai bawah. Dari situ sampai bawah dan muat betul-betul ke dalam gegelang pertama. Jadi hendaklah ada 8 rangka papan lengkap dengan 16 lesung pasak daripada perak, yaitu 2 lesung pasak di bawah setiap rangka papan. Hendaklah kamu buat palang daripada kayu akasia, 5 batang kayu palang untuk rangka papan di satu sisi kemah suci dan 5 batang kayu palang bagi rangka papan di sisi yang setentang dengannya. Dan 5 batang kayu palang bagi rangka papan di sisi belakang, yaitu bagian sebelah barat di belakang kemah suci. Kayu palang yang di tengah hendaklah melintang dari hujung ke hujung setinggi setengah rangka papan itu. Salutlah rangka papan itu dengan emas dan buatlah gegelang emas tempat memasukkan kayu-kayu palang itu. Salutlah juga kayu-kayu palang itu dengan emas. Hendaklah kamu dirikan kemah suci itu mengikut reka bentuk yang telah ditunjukkan kepadamu di atas gunung itu. Berikutnya, buatlah tabir daripada kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan kain linen halus yang dipintal. Sulamlah arca kepada tabir itu, gantungkanlah tabir itu dengan cangkuk-cangkuk emas pada 4 batang tiang daripada kayu akasia yang disalut dengan emas dan disangga oleh 4 lesung pasak daripada perak. Gantungkanlah tabir itu di bawah pengancing itu dan bawalah masuk tabut loh hukum ke balik tabir. Tabir itu menjadi pemisah bagimu antara tempat suci dengan tempat yang maha suci.
Di dalam tempat yang maha suci itu, letakkanlah penutup pendamaian di atas tabut loh hukum. Letakkanlah meja di luar tabir berdekatan dengan sisi sebelah utara kemah suci. Lalu letakkanlah kaki pelita dekat rusuk sebelah selatan berhadapan dengan meja itu. Selanjutnya, hendaklah kamu suruh agar dibuat tabir bagi pintu kemah itu daripada kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan linen halus yang dipintal dihiasi dengan sulaman. Lalu hendaklah kamu suruh agar dibuat 5 batang tiang daripada kayu akasia bagi tabir itu, dan salutlah dengan emas. Buat pula lah cangkuk-cangkuk daripada emas, dan buatlah leburan 5 gegelung pengancing daripada gangsa bagi tiang-tiang itu. Oke, kita masuk di dalam perjanjian baru, itu di pasal 26 tentang rancangan membunuh Yesus. Setelah selesai Yesus menyampaikan semua ini, dia pun berkata kepada murid-muridnya, "Kamu tahu bahwa 2 hari lagi perayaan Paskah menjelang dan Anak Manusia akan diserahkan untuk disalib. Ketua-ketua imam ahli Taurat dan ketua-tua berhimpun di istana imam besar dan yang bernama Kayafas, mereka berpakat untuk menangkap Yesus secara tipu daya dan membunuhnya. Tetapi mereka berkata, janganlah pada waktu perayaan, takut orang merusuh." Yesus dituangi minyak. Apabila Yesus berada di Betania, di rumah Simon yang menghidap penyakit kusta, seorang wanita mendekatinya dengan membawa kendi pualam berisi minyak wangi yang amat mahal, lalu menuangkan minyak itu ke atas kepalanya ketika dia sedang duduk bertelekan di meja. Apabila murid-muridnya melihat perbuatan wanita itu, mereka marah lalu berkata, "Mengapa membazir begini? Minyak wangi ini boleh dijual dengan harga yang tinggi dan uangnya dapat disedekahkan kepada orang miskin." Tetapi apabila Yesus mengetahui kemarahan mereka, dia berkata, "Mengapakah kamu menyusahkan wanita ini? Dia telah melakukan sesuatu yang terbaik untukku. Orang miskin akan sentiasa ada di sekitarmu, tetapi aku tidaklah sentiasa ada bersamamu." Dengan menuangkan minyak wangi ke atas tubuhku, dia membuat persiapan untuk pengebumianku. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, di mana-mana pun kelak Injil ini disebarkan di serata dunia, apa yang telah dilakukan oleh wanita ini akan dikisahkan juga sebagai kenangan kepadanya. Dan inilah yang kita baca sekarang. Yudas mengkhianati Yesus. Selepas itu seorang daripada 12 murid Yesus bernama Yudas Iskariot. Siapa yang mengkhianati Yesus? Yudas Iskariot. Ya, pergi kepada ketua-ketua imam, dia berkata kepada mereka, "Apakah yang sanggup kamu berikan kepadaku kalau aku serahkan dia kepadamu?" Mereka memberinya 30 keping uang perak. Sejak itu dia pun mencari peluang untuk mengkhianati Yesus. Ini di pikiran Yudas itu, dia pikir itu dia cuma perlu serahkan Yesus aja kepada mereka untuk mendapatkan 30 uang perak. Dia pikir dia cuma serahkan Yesus aja. Dan maksudnya itu saya rasa dia nggak tahu rancangan membunuh dia itu. Mereka merancang untuk membunuh dia. Perjamuan Tuhan. Pada hari pertama perayaan roti tidak beragi, murid-murid Yesus mendapatkannya lalu berkata, "Di manakah engkau mau kami sediakan jamuan Paskah untukmu?" Yesus berkata, "Pergilah ke kota kepada seorang tertentu dan katakanlah kepadanya, Guru berkata, masaku sudah hampir, aku akan menyambut perayaan Paskah di rumahmu bersama para muridku." Murid-murid Yesus menjalankan arahannya lalu menyediakan jamuan perayaan Paskah. Menjelang malam dia pun duduk bertelekan di meja bersama muridnya yang 12 itu sambil makan. Itu dia berkata, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, seorang daripadamu akan mengkhianatiku." Mereka sungguh berduka cita dan setiap orang daripada mereka berkata kepadanya, "Tuhan, tentunya aku bukan orang itu." Yesus menjawab, Orang yang mencecahkan tangannya bersamaku ke dalam bekas akan mengkhianatiku.
Anak manusia memanglah harus pergi seperti yang tersurat tentangnya, tetapi malanglah orang yang mengkhianatinya. Lebih baik baginya jika dia tidak dilahirkan. Ketika itu Yudas yang mengkhianatinya bertanya, "Rabi, akukah orangnya?" Yesus berkata kepadanya, "Kamu telah mengatakannya." Ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap syukur, lalu memecah-mecahkan dan memberikannya kepada murid-muridnya sambil berkata, "Ambil dan makanlah, ini tubuhku." Kemudian dia mengambil cawan air anggur dan mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka sambil berkata, "Minumlah dari cawan ini kamu semua. Inilah darah perjanjian yang ditumpahkan bagi ramai orang untuk pengampunan dosa. Tetapi aku berkata kepadamu, aku tidak akan minum air anggur lagi, hinggalah pada hari aku minum yang baru bersamamu dalam kerajaan Bapa-Ku." Setelah menyanyikan sebuah lagu suci, mereka pun beredar ke Bukit Zaitun. Kemudian Yesus berkata kepada mereka, "Kamu semua akan goyah karenaku malam ini. Seperti yang telah tersurat, aku akan merebahkan gembala dan kawanan domba akan bertempiaran. Tetapi setelah aku dibangkitkan semula, aku akan mendahului kamu ke Galilea." Petrus menjawab, "Kalaupun semua yang lain goyah karenamu, aku tidak akan goyah." Yakin dia, guys? Yesus berkata kepadanya, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu pada malam ini juga sebelum ayam berkokok, engkau akan menyangkalku 3 kali." Petrus berkata kepada Yesus, "Kalaupun aku terpaksa mati bersamamu, aku tidak akan menyangkalmu." Semua murid yang lain pun berkata demikian. Di Taman Getsemani. Selepas itu Yesus pergi bersama mereka ke sebuah tempat bernama Getsemani, lalu berkata kepada murid-muridnya, "Duduklah di sini sementara aku berdoa di sana." Yesus membawa bersamanya Petrus dan kedua-dua anak Zebedius. Dia mula merasa duka cita dan resah. Yesus mula merasa duka cita dan resah. Ingat guys, sekarang ini kan Yesus, ini adalah di dalam gambarnya sebagai manusia. Maksudnya Tuhan juga merasa resah dan sangat takut. Dia berkata kepada mereka, "Jiwaku sungguh duka cita bagaikan mati. Duduklah di sini berjaga bersamamu." Jadi kita tidak boleh mengatakan kalau Tuhan itu tidak memahami kita kan. Karena dia udah datang 100% sebagai manusia, jadi kekhawatiran kita, kerisauan, apa yang kita rasa itu dia udah rasa. Apa yang kita maksudkan itu dia paham. Yesus pergi jauh sedikit dari situ, lalu sujud menyembamkan muka ke tanah dan berdoa, "Ya Bapa-Ku, kalaulah dapat edarkan cawan ini daripadaku. Namun bukanlah seperti yang ku kehendaki, melainkan seperti yang kau kehendaki." Kalau boleh dia tidak mau guys. Tapi biar itu menurut apa yang namun bukanlah seperti yang kukehendaki, melainkan seperti yang kau kehendaki. Tapi biarlah rencana Tuhan itu berjalan menurut apa yang Tuhan kehendaki. Tapi dalam masa yang sama daripada ayat ini, kamu tahu Tuhan Yesus itu takut. Sebab dia bilang, "Kalaulah dapat edarkan cawan ini daripadaku." Macam kalau boleh itu janganlah kayak gitu. Kemudian dia kembali kepada murid-muridnya dan mendapati mereka tertidur. Lalu dia berkata kepada Petrus, 1 jam pun kamu tidak dapat berjaga bersamaku. Berjaga dan berdoalah, takut nanti kamu tergoda. Memang rohani rela tetapi jasmani lemah. Ya itu selalu kalau kita itu ada juga kerinduan, kita ingin saat teduh bersama Tuhan, berdoa, tapi terkadang kita punya keinginan gitu tuh memang kuat, tapi kita punya jasmani ini lemah, kayak ngantuk, capek, kayak gitu, nantilah dan akhirnya nggak berdoa, kayak gitu. Bagi kali kedua dia pergi dan berdoa, "Ya Bapa-Ku, jika
Cawan ini tidak mungkin beredar daripada-Ku, melainkan Ku minum, terlaksanalah kehendak-Mu. Jadi dia menerimalah apapun yang akan terjadi. Selepas itu dia mendapati mereka tidur lagi karena mata mereka sungguh mengantuk. Dia pun meninggalkan mereka dan pergi berdoa lagi. Bagi kali ketiga, dia mengucapkan kata-kata yang sama. Setelah itu dia mendapatkan murid-muridnya lalu berkata, "Adakah kamu masih tidur dan berehat? Lihatlah, masanya telah menjelang dan Anak Manusia sedang dihianati untuk diserahkan ke tangan orang berdosa. Bangunlah, mari kita pergi. Lihat, pengkhianat itu sudah tiba." Siapa? Yudas Iskariot. Dan di dalam Yesus ditangkap, itu ayat 47, ketika dia sedang berkata-kata itu, seorang daripada muridnya yang ke-12, Yudas, datang diiringi orang yang sangat ramai dan bersenjata pedang serta belantan. Mereka datang daripada ketua-ketua imam dan tua-tua. Pengkhianat Yesus telah menetapkan satu syarat dengan mereka, yang kucium nanti, itulah dia, tangkaplah dia. Dengan segera dia menghampiri Yesus sambil berkata, "Selamat sejahtera, Rabi," lalu menciumnya. Yesus berkata kepadanya, "Kawan, mengapakah kamu datang?" Orang ramai itu pun menangkap Yesus. Tiba-tiba seorang murid Yesus menghunus pedangnya, lalu menetak hamba imam besar sehingga terputus telinganya. Tetapi Yesus berkata kepada muridnya itu, "Simpan semula pedangmu di tempat yang wajar, karena semua yang menggunakan pedang akan musnah dimakan pedang. Adakah kamu sangka aku tidak boleh berdoa supaya Bapakku menghantar lebih daripada 12 pasukan tentara malaikat untuk menolongku? Bukankah kejadian ini mesti berlaku supaya yang tersurat dalam kitab suci ternyata benar?" Dia nggak perlu pun kalau murid-murid itu memotong telinga bertarung dengan mereka. Sebenarnya boleh aja dia, ya seperti yang dia katakan, Yesus katakan, dia boleh aja panggil dia punya geng kuncu-kuncu kan guys. Tapi ini semua harus terlaksana. Dia nggak bisa buat seperti itu. Ayat 55, kemudian Yesus berkata kepada orang ramai itu, "Patutkah kamu datang bagaikan hendak menangkap perompak dengan pedang dan belantang untuk membawaku pergi?" Tak perlu guys. Hari demi hari aku duduk bersamamu mengajar di bait suci dan kamu tidak menangkapku. Tetapi segala ini berlaku supaya tersurat dalam kitab nabi-nabi terlaksana. Setelah itu semua murid Yesus meninggalkannya masing-masing melarikan diri. Yesus di hadapan majelis agama. Orang yang menangkap Yesus membawanya kepada imam besar Kayafas. Di situ ahli Taurat dan tua-tua telah berhimpun. Petrus mengikut dari jauh ke bagian laman dalam rumah imam besar, lalu masuk dan duduk dalam kalangan hamba di situ untuk melihat kesudahan perkara itu. Ketua-ketua imam dan seluruh majelis agama berusaha mencari kesaksian terhadap Yesus supaya dapat membunuhnya. Tetapi mereka tidak berjaya. Sungguh pun ramai saksi palsu yang tampil. Akhirnya 2 orang saksi tampil dengan kesaksian. Orang ini telah berkata, "Aku dapat memusnahkan bait Allah dan membinanya semula dalam 3 hari." Imam besar berdiri lalu berkata kepada Yesus, "Tidakkah kamu mahu menjawab apa-apa? Apakah yang didakwakan oleh mereka ini terhadapmu?" Tetapi Yesus berdiam diri. Imam besar berkata kepadanya, "Demi Allah yang hidup, katakan kepada kami, adakah kamu ini Kristus anak Allah?" Yesus berkata kepadanya, "Benarlah seperti katamu. Namun demikian aku berkata kepadamu, kemudian hari kelak kamu akan melihat Anak Manusia duduk di sebelah kanannya Maha Kuasa dan datang dalam awan di langit." Kemudian imam besar mengoyak-ngoyakkan pakaiannya sambil berkata, "Dia telah melafazkan kata-kata kufur. Apa perlunya saksi lagi? Sekarang kamu telah mendengar kata-kata kufurnya. Bagaimana pendapatmu?" Mereka menjawab, "Dia patut dibunuh." Setelah itu mereka meludahi mukanya dan memukulnya. Ada yang menamparnya. Mereka berkata, "Bernubuatlah pada kami, hai Kristus, siapa yang memukulmu?" Tadi ditanya siapa dia. Dia udah kasih tahu yang dia Yesus, kok kena pukul.
kena ludah lagi. Tuhan kita kena ludah. Petrus menyangkal Yesus. Sedang Petrus duduk di laman dalam rumah itu, seorang hamba perempuan datang dan berkata kepadanya, "Kamu pun bersama Yesus orang Galilea itu." Tapi Petrus menyangkal di hadapan mereka semua, "Aku tak tahu apa yang kau katakan itu." Setelah Petrus pergi keluar ke pintu gerbang, seorang perempuan lagi melihatnya dan berkata kepada orang di situ, "Orang ini pun bersama Yesus orang Nazaret." Petrus menyangkal lagi sambil bersumpah. Petrus menyangkal lagi sambil bersumpah, "Aku tak kenal orang itu." Tidak lama kemudian orang berdiri di situ menghampiri Petrus dan berkata kepadanya, "Sudah tentu kamu juga seorang daripada mereka. Ini jelas daripada lauhatmu." Petrus pun mengucapkan kutuk dan sumpah, "Aku tidak kenal orang itu." Serta merta ayam berkokok. Lalu Petrus teringat kata-kata Yesus kepadanya, "Sebelum ayam berkokok, engkau akan menyangkalku 3 kali." Petrus pun keluar dari situ lalu menangis dengan amat kesal. Kalian boleh rasa apa yang Petrus alami? Dan kalian boleh rasa kalau Yesus mendengarkan itu, ya nggak usah dia dengar, dia udah tahu guys, dia udah tahu yang Petrus akan menyangkal dia. Bisa bayangkan nggak kalau kalian ada teman rapat yang kalian sangat kasihi buat begini pada kalian? Itu hancur, remuk, berderai rasanya kayak itu. And untuk perjanjian baru, aku cuma baca 1 ayat aja untuk kali ini. And sampai di sini aja pembacaan kita. Jumpa kita pada next pembacaan. And sorry guys, aku masih agak mamai, agak lemah-lemah gitu. And bye. Jumpa lagi. Tuhan Yesus memberkati.